Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita Semasa 4 edisi 9 September 2020. Jika wujud elemen sabotaj, ia boleh diklasifikasikan sebagai jenayah terancang. Demikian tegas Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur ketika mula siasatan kes pencemaran air di Sungai Gong, Selangor. Siasatan giat dijalankan pihaknya setelah kes pencemaran serius itu menjejaskan lebih 1.2 juta pengguna di Lembah Kelang dan Selangor. Kita memberikan apa ni satu pandangan bahawa ia boleh dikelaskan sebagai jenayah terancang, ya, yang di mana peruntukan di bawah SOSMA boleh diambil ke atas mereka yang melakukannya. Ya. Bukan kes ini saja, di masa akan datang sekiranya ada lagi, ya, sebab semua orang tahu. Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda dan Tuan Agong pun sendiri telah pun bertitah mengenai perkara ini. Ya. Begitu serius sekali. Beliau ditemui selepas menyaksikan majlis serah terima tugas pengarah-pengarah PDRM di Ceras.